Rabb, beri saya sedari, dan bersihkan urusan saya, dan selesaikan semua masalah saya. Saya akan mengucapkan kata-kata saya dengan lancar. Dan beri saya jawapan yang baik. Dan beri Dan tawakal menurut Imam Al-Ghazali ha, Begitulah bunyi tajuk kita pada malam ini Live streaming kita ini sudah sampai malam yang ke-21 kita berkongsi tentang petikan ringkasan dan rumusan daripada kitab induk Ihya Ulumuddin karya Imam Al-Ghazali lebih 900 tahun yang lalu Para penonton yang dikasihi sekalian tanpa melengahkan masa kita terus kepada bacaan kita Tauhid dan tawakal keutamaan tawakal. Tawakal itu satu tempat daripada tempat-tempat agama dan satu makam daripada makam orang-orang yang yakin. Yakin ni dia ada peringkat-peringkat dia. Ada ilmu yakin yang paling bawah. Kemudian ainul yakin. Kemudian naik kepada haqqul yakin. Dan akhirnya naik kepada kamal yakin. Bahkan tawakal itu, kata Imam Al-Ghazali, termasuk darjat yang tinggi bagi orang-orang Al-Mukharrabin. Ha, siapa orang-orang Al-Mukharrabin? Orang-orang yang dekat dengan Allah. Orang-orang yang kharib. Orang-orang yang karib. Kalau dalam kalangan manusia ni, kita ada level-level kedekatan antara kita dengan seseorang tu. Ha, kalau rapat sangat tu, kita kata kharib. Ha, karib ni, kalau budak-budak tu tak berhenggang lah. Mandi sungai sekali kita ke rumah dia, dia ke rumah kita bergaduh, bertumbuk, berbaik, main semua selalu banyak, banyak bersama-sama. Itu karib. Bawah sikit, kawan. Kawan yang kita selalu jumpa tapi tak sampai karib. Selalu jumpa, selalu main main bersama, kadang-kadang sekelas, cuma tak sampai karib. Yang ketiga, orang yang kita kenal-kenal begitu saja. Terjumpa kita pun mengangguk, bagi salam, Ha, kalau budak-budak kadang-kadang ada juga main sekali, ha, tapi bukan bukan kawan lah, bukan kawan yang selalu main, bukan kawan karib. Yang keempat ada orang pula yang kita tak berkawan pun dengan dia, ha, tapi kita tak bermusuh dengan dia. Dan yang kelima yang paling jauh ialah musuh, ha, musuh kita. Jadi dalam kalangan manusia ni dia ada karib ada kawan, ada yang kenal-kenal begitu saja, ada yang kita tak berkawan tapi tak bermusuh dan bawah, bawah sekali yang bermusuh dengan dia. Jadi dengan Allah ni seakan-akan macam itu juga. Orang yang jauh daripada Allah ni musuh Allah. Kalau dekat sikit dia musuh pun tidak tapi karib pun tidak. Lagi dekat dengan Allah maksudnya tak berenggang dengan Allah ni itu dikata muharrabin. Ah ha, sangat kari. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bertawakallah kepada Allah jika benar kamu orang yang beriman. Al-Maidah 23. Di sini kita tengok Allah mengaitkan tawakal dengan keimanan. Ha, erti dia kalau kuat tawakal kuatlah iman. Kalau lemah tawakal lemahlah iman. Ha, tinggi tawakal tinggilah iman rendah tawakal rendahlah iman firman-Nya wamayatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh Sesiapa yang bertawakal kepada Allah maka Allah mencukupkan dia At-Talaq ayat 3 Allah berfirman surah al Imran 159 sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertawakal dalam surah Al-Ankabut ayat 17 Sesungguhnya yang kamu sembah selain daripada Allah tidaklah memiliki rezeki kamu. Maka carilah rezeki daripada Allah dan sembahlah dia. Itu tawakal. Tentang tauhid pula. Tauhid itu perkara pokok, yang ini perkara dasar, perkara paling asas. Paling basic yang mesti ada. Menurut Imam Al-Ghazali, tauhid terdiri daripada empat tingkatan. Tauhid tingkat yang pertama yang paling bawah itulah tauhid tingkat kulit kepada kulit ha, kalau ibarat buah kelapa ni sabut kelapa ha, tauhid peringkat sabut kelapa orang yang mengucapkan la ilaha illallah ha, dia bersyahadah tetapi hatinya lalai ataupun hatinya memungkirinya dia tak terima pun ucap saja contohnya tauhid orang munafik mereka hanya berpura-pura mengimaninya tetapi sebenarnya mereka tak percaya pun. Ucap mereka ucap, mengaku mereka mengaku tapi dalam hati sebenarnya mereka ni menolak. Mereka terpaksa kekal dalam ucapan itu disebabkan terpaksa, dipaksa ataupun ada kepentingan-kepentingan tertentu lah. Padahal mereka munafik. Tauhid tingkat yang kedua tinggi sikit Ha, Tauhid tingkat kulit ha, Contoh dia tempurung kelapa Yang tadi sabut Yang ini tempurung kelapa Orang yang mengakui kalimah ini La ilaha illallah Sebagaimana umumnya kaum muslimin ha, Ini ikhtihad orang awam Majoriti umat Islam peringkat inilah Tauhid peringkat yang ketiga Tauhid tingkat isi ha, Contohnya isi kelapa Orang pada peringkat ini, dia mengakui dua kalimah syahadah ini dan berjaya memahami hakikat bahawa semuanya daripada Allah. Ada syariat, ada hakikat. Dari segi hakikatnya, apa saja yang berlaku ni, apa saja yang datang ni daripada Allah. Orang jenis ini, dia sudah mula memandang tembus. Mandang tembus ni, orang sebut sebagai kasyaf. Contohnya, dia sudah membiasakan memandang bahawa semua perlakuan makhluk pada hakikatnya tidak lain ialah pekerjaan Allah semata-mata. Orang yang dah belajar hakikat, dah pandang hakikat, maka dia akan jadi makrifat. Dah belajar ilmu akidah, ilmu usuluddin ataupun ilmu tungku ad-din al-iman. Contoh dia, kalau di sebelah kita rantau kita ini, pelajaran sifat 20, rukun 3. Uh, Imam Al-Ghazali dan yang seumpama dengannya. Ini uh, orang yang belajar. Orang yang belajar, uh, lama sikit dia belajar tu dia mula pandang, pandang tembus. Pandang tembus ni maksudnya dia memandang hakikat. Ah uh, tauhid tingkat yang keempat yang tertinggi kata Imam Al Ghazali ialah tauhid tingkat isi kepada isi. Uh, kalau diibaratkan dengan buah kelapa, dia minyak kelapa. Orang pada peringkat ini dia sudah tenggelam dalam tauhid. Ha, tidak dilihatnya pada yang wujud ini selain daripada yang esa. Ha, tiada dilihatnya dirinya sendiri kerana sudah tenggelam dalam tauhid. Diri dia pun sudah binasa. Binasa itu bukan maksud rosak. Binasa itu istilah tauhid dan tasawuf lah. Lalu ia fana daripada memandang dirinya dan memandang makhluk. Ketika itu yang ada hanyalah Allah. Ya, jadi nak sampai ke peringkat itu Kena sambung tarbiyah Dengan ilmu Al-Ihsan Atau ilmu Tasawuf Atau disebut juga uh, ilmu Kasufian Jadi kita ni berada pada peringkat yang mana uh, Tingkat sabut kah Tingkat tempurung kelapa kah uh, Tingkat isi kelapa kah Ataupun tingkat minyak kelapa uh, Dalam hal-hal lain Kalau kita rugi atau ketinggalan Umumnya masih okey lagi uh, Tapi kalau dalam Tauhid ni kita tak maulah kita ketinggalan ataupun kerugian. Maka kita kena berguru dan belajar. Memahami syariat dan hakikat. Tadi kita ada sebut sikit syariat dan hakikat. Ini secara ringkasnya lah. Sebab secara lanjutannya kena duduk dalam kuliah. Secara ringkasnya. Apa itu pandangan syariat? Pandangan syariat itu bermaksud kita melihat sesuatu kejadian itu dari sudut pandangan pekerjaan makhluk. Ha, contoh, kita nampak hujan turun. Ha, apa yang menyebabkan hujan turun? Kita boleh bagi macam-macam jawapan lah. Yang semuanya adalah makhluk. Kita boleh kata sebab graviti. Kita boleh kata sebab awan dah berat sangat. Kita boleh kata kat atas sana dah sejuk sangat. Ha, kita boleh kata sebab angin. Atau kita boleh kata sebab malaikat dan macam-macam lagi. Itu semua kita nampak pekerjaan makhluk Pandangan hakikat pula okay. Pandangan hakikat itu pula bermaksud Kita melihat sesuatu kejadian itu Dari sudut pandangan pekerjaan Allah pula ha, Contoh Hujan turun Apa atau siapa yang menyebabkan hujan turun Kerja-kerja ha, makhluk tadi Kerja graviti ke, kerja berat ke, kerja suhu ke, kerja awan ke, kerja malaikat ke, semua terhapus, semua fana, semua terbatal. Hujan turun kerana Allah yang turunkan hujan. Ha, itu yang kata dapat memandang hakikat tadi tu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Khul yatawaffakum malakul maut." Katakan yang mengambil nyawa kamu ialah malakul maut. Ha, yang ambil nyawa kita ni ialah malaikat maut ha, dalam surah As-Sajdah ayat 11. Jadi ayat ini bercerita dari sudut syariat ha, kerana yang mengambil nyawa kita itu ialah makhluk iaitu malaikat maut. Tapi dalam Quran dia ada cerita tentang hakikat firman ha, firmannya Allahu yatawaffal anfu anfusahina mautiha. Allah yang mengambil nyawa itu ketika matinya. Az Zumar 42. Ha, jadi ayat ini pula dia bercerita tentang hakikat. Ha, sebenarnya yang mengambil nyawa itu ialah Allah ta'ala sendiri. Sebab malaikat maut pun tidak ada sebarang kuasa. Dari segi hakikatnya hanya Dia sahaja yang ada kuasa. Selain daripada Dia langsung tidak ada sebarang daya upaya. Contoh lagi Imam Ghazali ambil firmannya dalam surah Al-Waqiah ayat 63. Adakah kamu perhatikan apa yang kamu tanam apabila ia membesar? Kita tanam pokok. Dari segi syariatnya, kitalah yang mengusahakan tanaman daripada ia kecil sampailah ia mengeluarkan hasil. Nampak kerja kita, kerja makhluk. Itu pandangan syariat. Namun dari segi hakikatnya, Allah berfirman Abasa ayat 25 hingga 28 maksudnya Bagaimana kami mencurah air melimpah ruah Sesudah itu bumi kami belah Dan kami tumbuhkan di situ tanaman yang berbuah dan anggur Dari segi hakikatnya Yang membesarkan pokok-pokok yang kita tanam itu tidak lain hanyalah Allah Bukan kita, bukan makhluk yang lain Kerana dia sahajalah yang ada kuasa pada hakikatnya selain daripada Allah iaitu seluruh makhluk langsung tidak ada sebarang kuasa dari segi hakikatnya seterusnya Imam Ghazali mengambil contoh lagi firman Allah Azza wa Jalla dalam surah at Taubah ayat 14 perangilah mereka Allah akan menyeksa mereka dengan tangan kamu ha, melalui tangan kamu bila kita serang, serang orang yang pukul, yang bunuh, yang tikam semua tu kita lah, nampak kerja kita, tangan kita. Tetapi pada hakikatnya, Imam Ghazali petik ayat Quran yang lain, Al-Anfal ayat 17. Sebenarnya bukan engkau yang membunuh mereka tetapi Allah yang membunuh. Nampak kita yang bunuh, kita tikam, kita tembak, kita baling bom sampai orang itu mati. Tapi sebenarnya yang mematikan orang itu ialah Allah, bukannya kita. Bukannya bom, bukan pisau, bukan senapang dan sebagainya. Dan bukan engkau yang melempar ketika engkau melempar. Tetapi Allah yang melempar. Ambil batu baling kepada musuh. Nampak akulah baling. Dari segi syariatnya, dari segi hakikatnya, Allah yang membuatkan batu itu terlempar. Itulah secara ringkasnya penerangan tentang syariat dan hakikat. Untuk lanjutannya, memang kena berguru dan belajar. Dah faham hakikat, barulah kita boleh makrifat. Dan makrifat akan Allah itu adalah awal. Dah capai makam awal atau awal udin, barulah kita boleh pergi kepada makam akhir udin. Dah capai akhir udin, barulah kita boleh capai makam kamal udin. Kita okay, seterusnya adab tawakal orang berkeluarga. Ada kitab Ihya bahagian ini panjang. Tapi dalam kitab kecil ini ringkas saja. Ketahuilah bahawa orang yang berkeluarga Hukumnya, hukum ke atas tawakal mereka itu Berbeza dengan orang yang sendirian ha, Kerana orang yang sendirian ni Dia punya tanggungan dia sikit ha, Keperluan dia pun tak sebanyak orang yang berkeluarga Tuntutan ke atas dia pun sikit ha, Macam Nabi Muhammad SAW ha, Pada waktu yang dia mampu Dia prepping makanan asasi untuk keluarga dia selama satu tahun persediaan dia. Ha, kita pun tak mampu kan nak beli beras selama satu tahun untuk keluarga kita. Nabi Muhammad setara itu preppingnya dan dia tidak terkeluar daripada tawakal. Dia orang salah faham tak payah siap segala makanan semua ni tawakal dan berserah sajalah. Eh Nabi Muhammad yang buat ni. Ha, dia orang yang paling kuat tawakal, paling kuat yakin paling kuat berserah. Ha, sebab tu kita kena berguru dan belajar. Ha, tapi kalau bagi orang yang tak berkeluarga dia seorang. Dia tak ada tanggungan dia tak tanggung mak ayah dia apa semua dia sendiri saja dia tak tak boleh nak prepping sampai satu tahun dia terkeluar daripada tawakal ha, jadi berbeza tawakal orang yang berkeluarga dengan tawakal orang yang bersendirian ha, bahagian itu ha, panjanglah huraian dia dalam kitab induk eh yang online adab tawakal pada harta benda ha, termasuklah wang hendaklah mengunci pintu apabila keluar dari rumah Uh, Imam Ghazali kata ha, uh, jadi kan kadang-kadang orang kata tak payah kunci-kunci tinggal begitu je tawakal sajalah sebenarnya kita kunci rumah kunci lokal kita di asrama dan sebagainya tidak bertentangan dengan tawakal ha, uh, dua malam lepas kita ada sentuh kan perkara-perkara yang sebahagian orang kata dia sebagai bertentangan sebenarnya tidak uh, antara yang kita sentuh dua malam lepas tu berdoa berdoa ini tak bertentangan dengan tawakal. Berusaha tak berlawanan dengan berserah. Meminta tak bertentangan dengan bersyukur. Bila orang minta eh, bersyukurlah. Dia meminta tu tak bertentangan dengan eh, bersyukur. Tak boleh kata dia tak bersyukur. Bekerja keras tak bertentangan dengan redha. Dan semua itu termasuklah berjuang berjihad buat prepping pakai baju besi dalam peperangan tak bertentangan dengan tawakal, berserah, bersyukur, redha, yakin, tauhid dan sebagainya. Tak bertentangan. Jadi samalah juga tadi bila kita mengambil usaha untuk kunci pagar, kunci buat grill, kunci rumah, kunci locker dan sebagainya tidak bertentangan dengan tawakal. Jadi kata Imam Ghazali, hendaklah mengunci pintu apabila keluar dari rumah. Jangan tidak usaha dikunci. Dan jangan pula berlebih-lebihan dalam mengunci. Orang buat grill selapih saja, dia grill sampai tiga lapih melampau. Bila melampau tu dia terkeluar daripada tawakal. Begitu juga dengan barang yang lain. Simpan di tempat yang selamat. Maksud dia ada usaha untuk kita mengelak daripada barang tu diambil oleh orang. Dan kita tak terkeluar daripada tawakal. Janganlah meninggalkan barang-barang yang bakal menarik perhatian pencuri. Jangan ditayang-tayang atau diheboh-hebohkan. Ah, ha, sebahagian orang sekarang ni dia tayang pula kan dalam media sosial. Dia punya duit, kereta baru, barang kemas, pendapatan dan macam-macam kan. Ah, ha, dia menarik orang. Orang nak datang. Ha, sewaktu hendak keluar, umumnya, ah, ha, umumnya, niatkan redha jika harta itu hilang. Ah, ha, yang mana tak memudaratkan kita sangatlah dari segi kehilangannya tu redakan saja halalkan sahaja barang-barang yang tak memudaratkan kita jika hilangnya niatkan sebagai sedekah sekiranya si pencuri itu orang miskin tidak bergundah hati sekiranya harta itu hilang ha, yang ni harta yang tidak memudaratkan kita lah contoh macam baju kita di dua tiga helai baju dia ambil apa ha, apalah sangat kan. Ha, melainkan kita orang yang betul-betul miskin tak ada baju dah. Ha, kita bergundah hatilah. Tapi macam kita orang-orang biasanya umumnya kalau orang ambil lah selai baju di ampayan tu ha, tak adalah kita apa sangat pun. Ataupun orang ambil ha, curi ayam kita ha, satu dua ekor ataupun ambil duit kita dua puluh tiga puluh ringgit rasanya okey lah kalau level-level kita orang biasa ni. Tidak mendoakan kemelaratan ke atas si pencuri. Simpati dengan si pencuri kerana dia terlibat dengan dosa Dan bersyukur kepada Allah Kerana Allah jadikan kita sebagai orang yang tidak mencuri ha, Kita bukan pendosa ha, Tapi simpati ni bukan bermaksud kita bagi peluang kepada dia untuk curi lagi Tajuk seterusnya Adab tawakal dalam berubat Apabila terdapat bahagian diri kita yang mulai melemah Merosak ataupun tak sihat kita memerlukan usaha dan ikhtiar untuk kita menguatkan, memulihkan dan menyehatkannya kembali. Usaha-usaha untuk menghilangkan atau mengurangkan kelemahan, kerosakan dan ketidaksihatan itu terbahagi kepada beberapa keadaan. Iaitu yang pertama, ada usaha yang dari segi logiknya atau dari segi adatnya kita yakin akan berlaku perubahan. Usaha yang pada adatnya pasti berjaya. Contoh, minum air biasanya pasti akan dapat menghilangkan rasa haus. Kita rasa haus, cari air minum. Hilanglah haus. Dan makan roti. Roti untuk orang-orang sebelah sana lah. Sebelah kita ni makanan ruji kita lah. Biasanya pasti akan menghilangkan rasa lapar. Kerana kaitannya tu sangat jelas. Sesiapa yang sengaja meninggalkan makan dan minum dengan alasan untuk bertawakan hal itu bukanlah tawakan Imam Ghazali kata sekiranya dengan meninggalkan makan minum itu boleh membawa kepada kematian perbuatan itu adalah haram okay. yang kedua ada pula usaha yang dari segi logiknya atau dari segi adatnya akan berlaku perubahan tetapi kaitan dia kurang kuat tidak kuat kepastiannya sebagaimana yang pertama tadi yang pertama tadi kalau kita lapar makan nasi kenyang Kaitan dia kuat Ni ada kaitan yang kuat juga tapi tak sekuat yang pertama ha, Contoh dia dengan berbekam Kita tak sihat kita pergi berbekam ha, Kaitan dia tidak benar-benar kuat Tapi biasanya dengan berbekam tu kita akan lebih sihat ha, Ataupun minum ubat Dan dalam hal ehwal kedoktoran yang lain Kaitannya agak jelas Apabila kita melakukan usaha yang sebegini, hal itu tidaklah bertentangan dengan tawakal. Jenis yang ketiga, ada pula usaha yang dari segi logiknya tidak akan bawa perubahan sebab kaitan dia itu tak berkait. Contohnya, berubat melalui ilmu tenung nah. ataupun ilmu tilik dan mentera-mentera tiada kaitan. Ya, dia ambil um, down truk. Sakit apa? Nak sakit gini, dia ambil down -through. Dia susun semua, So kita buka, dia tengok, oh kamu kena buat gini, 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 gini. Dia, apa kaitannya? Tak ada kaitan. Usaha yang tak ada kaitan yang jelas. Jelasnya, berubat tidaklah berlawanan dengan tawakal. Buktinya adalah daripada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Kerana Rasulullah pun dia berubat dan dia suruh para sahabat berubat. Sabda Rasulullah, hadis riwayat Imam Ahmad dan Tabrani, Tidaklah daripada suatu penyakit pun Melainkan ada ubatnya Yang diketahui oleh orang yang tahu Dan ada yang tidak diketahui oleh orang yang tidak tahu Kecuali asam Asam itu apa dia? Iaitu mati Mengapa asam itu tak ada ubat? Salah satu sebab dia Kerana asam ini dia bukan daripada jenis penyakit Umumnya kematian itu dia bukan penyakit Hmm. Semua ubat, semua penyakit ada ubat, betul. Ha. tapi kadang-kadang masalah yang dihadapi itu berubat-berubat ubat berubat, tak mau tak mau hilang. Ha. kenapa? Boleh jadi yang itu bukan penyakit. Ha. kalau penyakit dia mesti ada ubat, sama ada kita jumpa atau jumpa saja. Tapi kadang-kadang apa berlaku pada kita ni dia bukan penyakit. Sebab itu berubatlah macam mana pun dia tak boleh setuju. Sabda Nabi SAW Berubatlah wahai hamba Allah Sesungguhnya Allah menjadikan penyakit dan ubat Riwayat Imam Turmizi dan Ibnu Majah ha, Jadi jelaslah bahawa Rasulullah memang suruh kita berubat ha, Berubat ni tak bertentangan dengan tawakal, dengan redha, dengan yakin Sabda Nabi Tidaklah aku melalui suatu jemaah pun daripada malaikat Melainkan mereka mengatakan Suruhlah umatmu berbekam hadis riwayat Imam Turmizi, hadis Hasan Qorib. Hadis ini menunjukkan anjuran agar berubatlah, berbekam tu. Nabi bersabda kepada Sayidina Ali yang ketika itu sedang sakit mata. Engkau jangan makan yang ini. Jangan makan rotok. Rotok, rotok ni kurma yang belum kering. Tapi engkau makanlah yang ini. Nama makanan tu silik. Sejenis tumbuhan yang dimasak dengan tepung syair sesungguhnya yang ini lebih sesuai untuk engkau hadis riwayat Abu Daud dan Tirmizi peri Rasulullah dalam hadis ini menunjukkan baginda memang menganjurkan agar kita ni berusaha mengelakkan sesuatu yang kurang baik dan kita berusaha mencari sesuatu yang baik padahal kalau kurma ni baguslah untuk kesihatan tapi disebabkan dalaman diri Serina Ali waktu itu berlaku perubahan yang menyebabkan walaupun dia ambil makanan yang kesihatan yang yang sunnah tapi dia akan memburukkan lagi keadaan sebab kalau ikut pemahaman kita bila sakit makan makanan sunnah ha, tapi ada jenis orang-orang yang dia ambil makanan sunnah lagi bertambah sakit dia ha, kerana dalaman badan dia sudah berubah yang tu ilmu-ilmu perubatan lah ilmu tabib okay. Kesimpulannya aa, Rumusannya Tauhid dan tawakal ini Amat berkait rapat Berpisah tiada Lagi tinggi tauhid Lagi tinggilah tawakalnya Jadi kita ni carilah peluang Untuk berguru dan belajar Bagi yang belum Ilmu Untuk Menguatkan tawakal ni Dengan ilmu tauhid ilmu tauhid ni kita nak mengesakan Allah. Ha kita kata kita ni sembah Allah yang esa, apa yang esanya tu ramai orang pun tak tak tahu pun. Ha kita ni nak kena mengesakan zat Allah, kena mengesakan sifat Allah, kena mengesakan af'al Allah, kena mengesakan asma Allah. Yang kita cerita pasal syariat hakikat tadi tu dia berkait ha dengan nak mengesakan af'al Allah Jadi semoga Allah menjadikan kita orang yang tinggi tauhid dan tinggi tawakal. begitulah tuan-tuan penonton yang dikasihi sekalian. Sebenarnya bab yang ini kupasan dia panjang. Tapi sebab kita buat ringkasan, rumusan dan petikan sahaja, kita cerita setakat ini sajalah. Dia nampaknya pertemuan kita kali ini sampai di sini sahaja.